Anda sedang mendengar Shock Podcast. Shock. Percayakah anda jika saya mengatakan bahawa hidup ini umpama resmi putaran roda? Hari ini kita bermaharaja di puncak tertinggi. Namun esok lusa, sekelip mata mungkin kita berpusing, terjerumus, tersembam ke bawah. Mungkin hari ini kita bersorak-sorai meraihkan hari yang paling gembira dalam hidup kita. Namun esok lusa, mungkin sepantas kilat kita bermandikan air mata. Inilah hakikat sebuah putaran hidup. Dengarkan suara wakilan untuk semua, segalanya, hanya di podcast Atas Bawah. Hai, bertemu kita buat kali pertamanya bersama saya, Hakimi Asyari, dalam podcast Atas Bawah. Dan sebenarnya podcast ini adalah satu perkongsian suara mewakili semua. Dan saya yakin anda juga melalui fasa kehidupan yang seperti itu, seperti ini, ataupun mungkin perjalanan hidup yang berbeza dalam hidup kita. Dan tak salah bagi kita untuk berkongsi dari pengalaman hidup saya sendiri. Dan untuk episod pertama podcast Atas Bawah ini, saya ingin mengatakan tentang pilihan untuk kebahagiaan. Ramai antara kita yang memang sebenarnya nak mengejar kebahagiaan, dan makna sebuah kebahagiaan juga berbeza. Ada menilai bahagia itu dengan banyaknya duit dalam bank kita, dan juga ada menilai kebahagiaan itu dengan keharmonian rumah tangga yang kita ada pada hari ini. Dan sememangnya itu adalah pilihan kita. Hidup ini umpama roda. Ada kalanya kita di atas, ada kalanya kita di bawah. Dan bagaimana kita memilih kehidupan kita? Tepuk dada, tanya selera. Saya bertanya sekali lagi pada anda, adakah bahagia itu satu pilihan dalam hidup kita? Saya tanya sekali lagi pada anda, adakah bahagia itu satu pilihan untuk hidup anda? Dan sebagai seorang manusia, goal kita dalam hidup ini mengejar kebahagiaan. Walaupun bahagia itu datang hanya sepintas lalu. Dan saya akan kongsikan lagi apa yang berlaku dalam hidup saya selepas ini. Dan kerana bahagia itu bukanlah tentang diri kita saja. Kita hidup dalam satu ruang lingkup yang penuh indah. Kita ada orang yang paling kita sayang dalam dunia. Kita ada mak, kita ada ayah, kita ada saudara mara, kita ada adik-beradik. Dan juga sebagai manusia, kita perlu ada rasa cinta. Kita ada rasa cinta pada orang yang kita sayang. Ya, itu semua ada satu connection kehidupan yang perlu ada dalam kehidupan kita. Kita juga ditakdirkan untuk bertemu seseorang, dan kita ditakdirkan juga untuk meninggalkan ataupun ditinggalkan suatu hari nanti. Dan itulah kehidupan. Kehidupan ini umpama roda. Ada kalanya kita di atas, ada kalanya kita di bawah. Saya cerita sikit tentang kehidupan saya, kerana saya seorang melihat kebahagiaan itu adalah daripada achievement, adalah target kehidupan yang saya ada. Saya seorang yang hunger dengan achievement. Saya suka meletakkan target dalam hidup saya. Sebagai contoh, macam saya ada satu board kehidupan yang akan saya cipta pada awal tahun seperti Januari, dan akan saya revise. Dan saya tengok macam mana pencapaiannya pada hujung tahun pada Disember. Dan ini saya lakukan rutin ini pada setiap tahun. Dan dari situ saya rasa saya dapat menilai sejauh mana pencapaian hidup saya, bagaimana saya mengecap kebahagiaan itu. Tapi saya lupa, sebenarnya dalam kehidupan ini bukan semua tentang pencapaian, bukan semua tentang achievement, dan kehidupan itu adalah subjektif nilainya. Dan oleh sebab itu saya lalui fasa kegagalan. Dan saya juga pernah menetapkan makna sebuah kebahagiaan itu bila kita berkongsi kebahagiaan dengan orang yang lain. Dan saya yakin bukan tidak semua manusia yang lahir dalam muka bumi ini memiliki bahagia ataupun dianugerahkan bahagia itu. Dalam asyik saya berkongsi kebahagiaan saya pada orang lain, saya lupa satu perkara. Kerana saya lupa satu faktor bahawa membahagikan perkara lain kepada orang lain haruslah dinilai pada siapa ingin kita bahagi itu. Dan kadang-kadang kehidupan kita bila kita salah memberi kebahagiaan itu, sebuah kebahagiaan akan bertukar kepada bencana. Dan inilah yang berlaku dalam hidup saya. Kerana saya salah memilih seseorang untuk berkongsi kebahagiaan saya, sehingga hidup saya musnah derita. Dan hidup itu bukanlah satu perjuangan yang kekal. Dan rasa manusia itu berbolak-balik. Mungkin hari ini dia cinta, mungkin esok menukar benci. Hidup itu umpama roda. Ada kalanya di atas, ada kalanya di bawah. Saya nak anda semua tahu bahawa bahagia akan sukar untuk dimiliki sekiranya sekeliling kita tidak merasakan bahagia itu.
Ditambah lagi dengan kebahagiaan itu apa sebenarnya? Bahagia itu apa dari perspektif manusia yang berbeza? Ada yang menilai bahagia itu dari pencapaian kehidupan. Ada juga menilai bahagia itu dengan cinta. Tapi untuk adanya rasa sekufu dalam penilaian bahagia itu, menjadikan bahagia anda itu penting, menjadikan bahagia anda itu dan tepat rasanya. Jadi, oleh itu, pilihlah sesiapa yang ada rasa sama bahagia seperti anda. Pernah tak kita mendengar pepatah, untuk merasa sebuah bahagia, kita mula rasa sakitnya dulu. Begitulah kita pada hari ini. Tapi, rasa sakit tidak boleh diukur dengan banyaknya air mata. Ya, kerana setiap insan itu berbeza rasa sakitnya. Tapi dalam pemikiran ini, jika kita menetapkan rasa sakit itu terlalu dekat pada hidup kita, lagi dekat rasa sakit itu, lagi lama rasa sakit kita pendam, lagi jauh kebahagiaan untuk kita miliki, bahagia itu akan terus pergi meninggalkan kita. Jadi, saya ingin tanya anda kembali, betulkah kita dah ready? Betulkah kebahagiaan itu pilihan mutamat kita? Semua orang idamkan kebahagiaan yang berterusan. Ternyata, bahagia itu sifatnya pasang surut. Ia juga datang bagai angin bayu. Kejap ada, kejap tak ada. Bahagia tidak bersifat kekal. Malah kita lupa dalam hidup ni sebenarnya kita harus mengejar sesuatu yang kekal. Ya, bahagia itu akan pergi dan bahagia itu juga akan datang kembali. Hidup ini umpama roda. Ada kalanya di atas, ada kalanya di bawah. Jadi, untuk mengejar kebahagiaan dulu, taburlah kebaikan. Taburlah kebaikan pada sesiapa saja. Kerana tiada ruginya mengejar kebaikan. Kerana dengan kebaikan, datangnya kebahagiaan. Teruskan berinspirasi bersama podcast Atas Bawah.